Hi everyone, today we're going to do reading on page 98, module 7 in your full plus textbook, Amazing Animals. Haiwan yang menakjubkan. You might think that what makes us different from animals is our ability to think and to build friendships with others. But in fact, animals are capable of more extraordinary things than you might imagine. Mesti Anda fikir, apa yang membezakan kita dengan haiwan ialah kebolehan kita untuk berfikir dan membina persahabatan dengan orang lain. Tetapi sebenarnya, haiwan mempunyai kebolehan untuk buat sesuatu yang lebih luar biasa dari yang anda sangkakan. Find out why. Ketahuilah kenapa. Big love. In many cultures, elephants are seen as a symbol of wisdom and are known for having an excellent memory. Dalam kebanyakan budaya, gajah dilihat sebagai simbol kebijaksanaan dan terkenal dengan memori yang hebat. They have the largest brains of all land animals and their intelligence is evident in their ability to learn, use tools, and even in their sense of humor. Mereka mempunyai otak yang paling besar antara semua haiwan darat dan kepintaran mereka dapat dibuktikan melalui kebolehan mereka untuk belajar, menggunakan alat dan berbuat lawak. They are very social animals and although they live in herds, they spend their lives in pairs devoted to a best friend. Mereka adalah haiwan yang sosial dan walaupun mereka hidup dalam berkumpulan, mereka menghabiskan masa mereka dengan kawan baik mereka. These friendships between elephants are well known, but in an elephant sanctuary in the United States, an unusual friendship blossomed. Persahabatan gajah memang terkenal, tapi di tempat perlindungan gajah di Amerika Syarikat, satu persahabatan yang luar biasa telah berkembang. Tara, an ancient elephant, chose Bella, a dog, as her best friend. Tara, seekor gajah Asia, memilih Bella, seekor anjing, sebagai sahabat baiknya. The odd pair love spending all their time together, eating, sleeping, and playing. Pasangan ganjil itu suka menghabiskan masa mereka dengan makan, tidur, dan bermain bersama. Then one day, Bella had an accident. Kemudian pada satu hari, Bella ditimpa kemalangan. For the entire 3 weeks it took her to recover, Tara waited outside the sanctuary office. Tara tunggu di luar pejabat selama 3 minggu untuk Bella pulih. She was free to wander the 2,000 acres, but she was loyal to her friend and chose to wait for her to get better. Dia bebas berjalan-jalan dalam kawasan 2,200 ekar itu, tetapi dia pilih untuk setia dan tunggu untuk Bella sehingga dia pulih. It just shows us how animals don't consider differences when they choose their friends. Ini menunjukkan kepada kita bagaimana haiwan tidak melihat perbezaan apabila memilih kawan mereka. Clever crows. We use the word bird brain for people who aren't very clever. But just because birds have small brains, it doesn't necessarily mean they aren't intelligent, especially crows. Kita guna perkataan bird brain untuk merujuk kepada orang yang tidak pintar, tetapi hanya kerana burung mempunyai otak yang kecil, tidak semestinya mereka tidak pintar, terutamanya burung gagak. Some crows make tools for finding food. Ada burung gagak buat alat untuk mencari makanan. They think about what tool they need and look for it. Mereka akan fikir tentang alat yang mereka perlu dan akan cari alat itu. If they cannot find the right shape, they make the tools themselves by cutting bits of wood from trees, leaves, or grass. Jika mereka tidak dapat cari bentuk yang ngam, mereka akan buat alat itu sendiri dengan menggunakan potongan kayu, daun, dan rumput. They even store their tools in a safe place to use at a later time. Mereka akan simpan alat mereka di tempat yang selamat untuk digunakan nanti. Another thing they hide is food. Satu lagi benda yang mereka sembunyikan ialah makanan. This is common among many animals. But if a crow thinks another crow from the flock is watching, it will pretend to store food in one place then put it somewhere else. Ini merupakan satu kebiasaan antara haiwan, tetapi jika seekor gagak berasa gagak dari kumpulan lain sedang melihatnya, mereka akan pura-pura simpan makanan itu di satu tempat dan kemudian pindahkannya ke tempat lain. Crows in Japan are clever enough to leave nuts on the road at traffic lights so that cars will run over them and crack them open. Burung gagak di Japan cukup pintar untuk meletakkan kacang di jalan raya dekat traffic light supaya apabila kereta lalu, kereta itu akan memijak kulit kacang itu. And amazingly, crows have been filmed using food scraps for fish bait. Burung gagak pernah direkam meninggalkan sisa makanan untuk mengumpan ikan. They drop the scraps into the sea to attract fish and catch them. Mereka menjatuhkan sisa makanan di laut untuk menarik perhatian ikan, kemudian menangkap ikan tersebut. Pretty smart thinking for such a small brain. Agak pintar untuk otak burung yang kecil. Dolphin to the rescue. Dolphins are well known for their intelligence and their ability to understand human language. Dolphin, ikan lumba-lumba, dikenali dengan kepintaran mereka dan kebolehan mereka memahami bahasa manusia. However, many people do not realize how well they communicate with other animals with which they share the oceans. Walau bagaimanapun, ramai manusia tidak sedar betapa baiknya mereka berkomunikasi dengan haiwan lain dalam laut. In 2008, 2 whales, a mother and her calf, ended up getting stuck in shallow waters off the coast of New Zealand.
Pada tahun 2008, 2 ekor ikan paus, ibu dan anak, terdampar di perairan yang cetek di pantai New Zealand. A group of people gathered at once wanting to help. Sekumpulan orang berkumpul di sana untuk membantu. They spent hours trying to direct the whales back into deeper waters. Berjam-jam orang-orang tersebut cuba mengarahkan kedua-dua ikan paus itu kembali ke laut. Both the rescuers and whales were exhausted, and after some time, the authorities were at a loss. Kedua-dua penyelamat dan ikan paus tersebut menjadi penat dan pihak berkuasa menjadi buntu. They didn't know what to do next, and in the end, they decided to give up. Mereka tidak tahu lagi apa yang boleh dibuat dan mereka mengalah. They were considering putting the animals down when a dolphin turned up. Mereka kira membunuh kedua-dua ikan paus itu, tetapi seekor dolphin tiba-tiba muncul. Somehow, it calmed the whales down and communicated with them. Dolphin tersebut tidak tahu macam mana dapat menenangkan kedua-dua ikan paus itu dan berkomunikasi dengan mereka. Within a few minutes, the whales were following the dolphin back to the freedom of safe waters. Dalam beberapa minit, kedua-dua ikan paus itu mengikut dolphin itu balik ke laut. The dolphin had saved their lives and had accomplished something that humans had not been able to. Dolphin itu berjaya menyelamatkan mereka dan membuat sesuatu yang manusia tidak boleh buat. It reminds us that even though we might not understand what animals are saying, other animals probably do. Ini mengingatkan kita bahawa kita mungkin tidak faham apa yang haiwan ingin nyatakan, tetapi haiwan lain boleh faham. Now let's look at the exercises. Exercise C. Read the text again and write E for elephant, C for crow, or D for dolphin. Baca teks lagi dan tulis E untuk elephant, C untuk crow, atau D untuk dolphin. So, ini kamu kena baca soalan dan lihat yang merujuk kepada haiwan mana satu. For example, number 1. Which animal uses its knowledge to help other species? The answer is D. Dolphin. Dolphin menggunakan ilmunya untuk membantu spesies lain. Now, let's go through all the other questions. 2. Which animal doesn't care about species when building a relationship? Haiwan mana satukah tidak peduli tentang spesies apabila membina satu hubungan? 3. Which animal sometimes play tricks on other members of the same species? Haiwan mana satukah pandai menipu spesies mereka yang sama? 4. Which animal is intelligent despite the size of its brain? Haiwan mana satukah yang pintar walaupun saiz otaknya kecil? 5. Which animal has been known to succeed where people can't? Haiwan mana satukah boleh melakukan sesuatu yang orang tidak boleh buat? 6. Which animal has developed the ability to plan for future events? Haiwan mana satukah berkebolehan merancang untuk masa depan? 7. Which animal shows unusual levels of loyalty? Haiwan mana satukah menunjukkan tahap kesetiaan yang luar biasa? 8. Which animal uses humans to accomplish a task? Haiwan mana satukah menggunakan manusia untuk melakukan satu benda? Exercise D. Match the highlighted words or phrases in the text with their meanings. There are 2 extra meanings which you do not need to use. Padankan perkataan atau frasa dengan maksudnya. Terdapat 2 maksud yang anda tidak perlu guna. So, di sini kamu kena padankan, tetapi ada 2 jawapan yang tidak perlu diguna. Now, let's look at all the words. 1. Devoted, sayang dan setia. 2. Odd, ganjil. 3. Recover, pulih. 4. Run over, langgar atas sesuatu. 5. Shallow, tidak dalam. 6. Gather, kumpul. 7. Accomplish, capai. Exercise E. Discuss, bincangkan. Do you know of any other amazing facts about animals? Apakah fakta menarik yang anda tahu tentang haiwan? Do you know of any other stories similar to this? Adakah anda tahu cerita seperti ini? So that's all for today. Thank you for watching.